kita bertemu sekali lagi. Mari kita sambung daripada sesi kemarin. Kita masih dalam PKP. Mari kita jadikan new normal, itu kelaziman yang baru ini, di mana normal kita adalah kita mula mencari Tuhan, mula membaca Alkitab setiap hari. Untuk sesebuah hubungan untuk bertumbuh, ada dua elemen yang sangat penting, dua faktor yang sangat penting untuk sesebuah hubungan untuk bertumbuh sihat, iaitu faktor masa dan faktor komunikasi. Begitu juga dengan hubungan kita bersama Tuhan, kita seharusnya adakan waktu dan komunikasi bersama Tuhan. Dan apa lagi yang lebih indah daripada setiap hari kita adakan saat teduh bersama Tuhan. Mari kita sambung sesi semalam, iaitu bagaimana kita membaca Alkitab semasa kita adakan saat teduh. Ya, soalan yang pertama semalam adalah, semasa kita membaca Alkitab, kita bertanya diri sendiri, adakah sesuatu yang harus saya belajar tentang Tuhan? Soalan yang kedua, adakah sesuatu tentang kehidupan Kristian yang saya boleh belajar daripada teks ini? Dan soalan yang ketiga, adakah ada sesuatu contoh yang saya dapat teladani untuk menghidupi kehidupan kekristenan saya? Ya, dan teks yang saya ajak kalian untuk mempraktikkan hal ini adalah dari Markus 1 ayat 40 hingga 45. Saya percaya anda sudah baca teks ini dan membuat catatan masing-masing dalam journal atau diary kalian, ya. Saya akan bimbing kita untuk soalan 1. Ada tak sesuatu yang saya harus belajar tentang Tuhan daripada teks itu? Ya, sepintas lalu saja, ya, kerana ini bukan kelas, ini satu guide saja. Mari kita lihat. Mungkin kamu ada jawapan seperti ini. Ya, saya ada sesuatu yang saya belajar tentang Tuhan daripada teks ini, iaitu Tuhan adalah Tuhan yang menyembuhkan. Tuhan adalah penyembuh kita. Ya, dari mana? Dari bahagian mungkin ini, ya. Maka tergeraklah hatinya oleh belas kasihan, lalu ia mengulurkan tangannya, menjamah orang itu dan berkata kepadanya, "Aku mau, jadilah engkau tahir." Seketika itu juga lenyaplah penyakit kusta orang itu dan ia menjadi tahir. Jadi, ada tak sesuatu yang kita belajar tentang Tuhan di sini? Is there anything about God that we learn from these few verses? Yes. Yang pertama, Tuhan kita adalah Tuhan yang menyembuhkan kita. Dia penyembuh. He is our healer. Dari ayat itu. Tetapi ada juga yang lain yang kita boleh belajar atau mengenal Tuhan, iaitu Tuhan berkuasa untuk menyembuhkan kita. Dari mana? Dari sini. Tengok, ya. Ini sangat penting. Seketika itu juga lenyaplah penyakit kusta orang itu. Dari sini, ini sebagai contoh saja, ya. Pada saat atau pada ketika Tuhan berfirman, ada kuasa. Tuhan berfirman seperti di Kejadian. Berfirmanlah Tuhan. Lalu, apa yang berlaku? Jadilah terang. Lalu terang terjadi. Di kitab Lukas juga, semasa Tuhan Yesus menghardik angin dan air yang mengamuk itu, pada ketika itu juga angin dan air ribut itu reda. Jadi di sini kita juga belajar pada ketika saat Tuhan berfirman, ada kuasa pada firman-Nya. Ketika itu juga lenyaplah penyakit kusta orang itu. Jadi ini adalah salah satu contoh semasa kita membuat saat teduh, kita membaca firman Tuhan, kita bertanya kepada diri sendiri, is there anything about God that I can learn? Yes. Firman Tuhan berkuasa. Dan Tuhan
lebih daripada mampu. Tuhan sudi untuk menolong kita. Mana saya dapat itu kesudian? Tengok ayat ini. Ya. Ayat sebelumnya. Aku mau, jadilah engkau tahir. Dalam bahasa Inggeris, I am willing. Kita belajar di sini. God is more than willing to help us. Tuhan sudi dan lebih daripada mampu untuk menolong kita. Jadi daripada teks yang simple ini, kita boleh belajar Tuhan berkuasa. Dalam konteks ini, berkuasa untuk menyembuhkan kita. Tuhan sudi dan lebih daripada mampu untuk menolong kita. Mungkin yang ketiga, ada antara kalian ternampak perkataan ini. Maka tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Yes, Tuhan kita adalah Tuhan yang berbelas kasihan. Hatinya tergerak melihat keadaan kita. Tuhan kita adalah Tuhan yang peduli. Our God is a God who cares for us. Our God is a compassionate God. He sees us with full of love. Jadi ini adalah bagian ini adalah contoh saja bagaimana kita boleh mengenal Tuhan daripada teks yang kita baca dalam saat teduh kita. Soalan yang kedua, apakah yang kita boleh belajar tentang kehidupan kekristenan? Is there anything I should learn about Christian living from these verses? Ada. Contohnya di bahagian ayat 40. Seorang yang sakit kusta datang kepada Yesus dan sambil berlutut di hadapannya, ia memohon bantuannya. Katanya, kalau engkau mau, engkau dapat mentahirkan aku, dan seterusnya. Apa yang kita boleh belajar daripada orang yang sakit kusta ini? Kamu tahu, zaman itu, kalau seorang itu ada penyakit kusta, dia adalah seorang yang disisihkan oleh masyarakat, yang dipinggirkan oleh masyarakat, kerana orang melihat dia sebagai najis, kotor dari segi fizikal, kotor dari segi spiritual dan sebagainya. Tetapi orang ini dengan penuh kerendahan hati, dia datang, dia mencari Tuhan dan berlutut memberi kita satu gambaran sikap kerendahan hati untuk mencari Tuhan. Dan dia memohon, bukan dengan sikap, Tuhan Yesus, tolong sembuhkan saya. Saya tahu engkau berkuasa. Tidak, bukan cara yang sombong. Tetapi dia datang dengan sikap kerendahan hati, berlutut dan memohon. Tuhan, jika engkau mau, tahirkanlah saya. Ya, kehidupan kekristenan yang kita boleh belajar daripada contoh ini adalah kita harus ada kerendahan hati. Bila mencari Tuhan, sikap hati kita bukan dengan sikap yang angkuh, ego, sepertinya kita layak, tetapi dengan penuh kerendahan hati. Ada apa-apa contoh yang kita boleh dapat? Ya, daripada orang yang sakit kusta ini. Jadi ini adalah satu guide yang sangat simple, sangat sederhana sahaja. Ada bahagian-bahagian lain dari ayat 42 hingga ke 45. Ada juga yang kita boleh belajar tentang Tuhan dan juga kehidupan kekristenan. Tetapi sesi ini saya hanya mau memperkenalkan secara sederhana saja bagaimana kita boleh membaca Alkitab semasa kita ada saat teduh bersama Tuhan. Saat teduh adalah waktu di mana kita baca dan bertanya kepada diri sendiri, apa yang Tuhan mau berbicara kepada saya. Saat teduh tidak boleh disamakan dengan ruang atau masa mengkaji Alkitab. Ya, oleh itu semalam saya kata
baca dan tanya diri sendiri 3 soalan ini sahaja. Saya tidak menuntut kalian untuk mengkaji, itu lain ya. Saat teduh kita tidak mengkaji-kaji firman Tuhan. Ya, kita hanya setakat membaca, bertanya kepada diri sendiri, bertanya kepada Tuhan dan merenungkan firman Tuhan. Semoga guide yang simple ini dapat memberkati anda dan ayo mari kita jadikan new normal hidup kita, iaitu mulakan setiap hari dengan mencari Tuhan, ada waktu saat teduh bersama Tuhan. God bless you.